Ja, Nadine. Tarian pula. Tu apa tu? Tu apa? Tu apa tu? Hmm? Bumblebee? Tu apa tu? Tak dengar. Apa? Excavator. Nanti nak buat construction ke? Ha? Nanti. Main pusing-pusing macam tu je. Cuba ambil kar tu. Ha? Cedok kar tu. Tak boleh. Pasal apa? Kena mati. Ha? Kena mati dah. Mana kar boleh mati? Kar tak hidup. Ya. Hey, kau tahu? Oh, tu cedok. Tu boleh. Kenapa tak cakap tak boleh? Boleh. Hmm? Boleh. Hijaunya pi. Gelak hang eh. Yeah, mati menang. Menang macam mana boleh menang? Hmm? Ya Allah, itu siapa nak kutip tu? Main jatuh main kat bawah lah. Jatuh eh. Tak nak. Main kat bawah tu. Kapet. Tak nak. Siapa tak nak? Big window. Apa? Big window. Apa tu? Sophie ada dekat office. Sophie. Nak main ke? Nak main ke Sophie? Kawan daddy. Mai lah. Mai jangan tangan kosong. Mai lah bawa nasi kambing ke apa ke. Jatuh lah. Yeay, mati menang. Mati menang juga. Nah. Milik lo. Sini sikit ha. Jatuh tak tahu ha. Nanti nak buat construction ke? Ha? Nak buat company construction ke? Uish.
Oi, rosaklah benda tu. Main lelok. Hey, no. Pasal apa? Entah. Ha? Okay. Mana hilang? Ni. Siapa bagi hilang? Adik. Ha? Adik. Ah, pandailah hang cakap adik. Mati bagi hilang eh? Kan. Adik mana bagi hilang? Ah, ha. Matilah adik kat sini. Matin je yang main ni. Eh? Oh, Matin duduk atas meja boleh? Teddy tak boleh? Teddy tak boleh. Pasal apa? Nanti jatuh. Pum. Ha, tu? Ha, tu? Matin dah panjat meja dari tadi. Daddy nak rekod je Matin turun pula. Matin, kakak ni tanya, Mami mana? Matin? Matin? Tengok apa? Matin, kakak tanya Matin. Mami mana? Mami tak mana. Mami work kat mana? Latifah, waalaikumsalam. InsyaAllah nanti kita ke salam kat Yana. Matin, Yana mana? Ha? Yana mana, Yana? Fazil? Fazil? Fazil mana? Apa tu ikan lah. Fazil mana Fazil? Ada. Tu siapa? Matin? Ada. Oh, nak maghrib dah. Ha? Nak maghrib dah. Mana? Nak maghrib dah lah. Pukul 7 dah. Mana? Maghrib tu mana Daddy boleh tunjuk? Maghrib tu waktu. Ha? Tu jam. Jam berapa? Ha. Tu eh? Jam. Tu jam tu tak boleh bateri tu. Matin, Mami nama apa? Tu kakak tu tanya. Ha? Tanya maghrib mana memang tak ada jawapan lah. Maghrib mana nak boleh tunjuk. Kita duduk sini je dah main. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Cakap. Yo, sebab apa cakap? Dekat ofis. Apa cerah? Sebab rambut saya dah tak ada. Sebab tu dia cerah bersinar-sinar ni. Oh, ijah-ijah dekat hospital Kajang ke? Allah Allah. Pasal apa tu? Atas tu bersinar-sinar. Dia pergi kat dia lah. Kau apa nak maghrib lah? Belum pergi. Lag lu. Sis kat hospital Kajang. Tak apa, kami doakan. Sis ijah-ijah. InsyaAllah tak ada apa-apa. Hai, Assalamualaikum. Matin mana Matin? Matin kat sini. Ni Matinya mana tu? Matin panjat meja eh? Ha? Tadi Matin cakap jatuh nanti luka. Matin yang panjat. Ha, macam mana? Ha, turun.
Tengok cerita apa tu? Ah? Okey, Matin, bye-bye. Maghrib lah. Matin bila lagi nak ada adik? Oh, itulah. Tak dapat-dapat lagi Matin adiknya. Bye-bye. Matin, bye-bye. Kakak, bye-bye. Oh, basikal dia ada kat sini rupanya. Inilah aktiviti Matin kalau di office. Amalina Roslin. Next project kita ada produce telemovie. Boleh lah saya share sikit, tapi dia tak keluar lagi sebenarnya. Kita produce telemovie untuk RTM. So dia akan keluar. Tunggulah RTM bagi tarikh tayang bila. Sat, alamak, internet slow pula. Tidak boleh tunjuk sikit. Aha, jangan panjat. Jangan panjat. Macam tak jatuh kan? Apa? Tak jatuh kan? Memanglah sekarang tak jatuh lagi. Kalau lompat situ jatuh lah. Tak jatuh. Ya, turun. Turun. Okay, Sat. Saya boleh share sikit. Kau tanya tengah buat projek apa. Tengah buat projek. Kita banyak buat advertising. So, ni antaranya lah. Saya share. Bagi hampa tengok sikit je. Sikit je. Assalamualaikum, Mak. Assalamualaikum. Ensem tak nak, Mak? Mak sihat, eh? Alhamdulillah. Ini sihat. Mati pun pakai ni. Kami tahu. Di sini salah ni. Ini tak patut, Mak. Kalau tengok penuh dia, kena tengok ni lah. Kena tengok RTM nanti lah. Kita akan bagi tarikh tayangan. So nanti kita akan maklumkan dalam Instagram Prokuya Studios bila tarikh tayangan dia lah. Tapi NTBC RTM telemovie, tajuk dia Demi Tuhan Aku Bersaksi. Oh, Warung Pok Nong. Warung Pok Nong kami pergi semalam. Semalam. Kemarin dulu kita pergi Warung Pok Nong makan apa, sotong celup tepung, ikan celup tepung, udang celup tepung, semua celup tepung ah. Segala celup tepung. So semalam kita balik daripada Terengganu, terus pergi ke Checkers. Sebab Yana dia ada appearance Super Malaysia tu.
Tengah duk rushing baik punya, rushing baik punya tu. Yalah, kita Yana kena appear pukul 3 petang, 3.30 petang. So kita tolak dari sana pukul 11 pagi. Memang rushing, memang laju lah. Nak dijadikan cerita tu, duk tengah rushing, boleh pula satu kereta ni dia pancung depan kami kan. Pancung depan kami, kita pun horn lah. Horn, dah lah hang buat salah, hang pancung. Lepas tu bila kita horn, dia tak puas hati, dia bagi middle finger. Kita pun kita ada record video apa semua, tengok lah. Nanti kita bagi tahu, kita pun dah tahu dah siapa owner tu kan. Nampak sasah muka dia. Tengoklah, rajin kita share lah video tu. Tu antara road bully lah kan. Road bully, hang sendiri bawa tak elok, orang horn hang nak sentap, tunjuk middle finger lah apa semua. Nampak dia. Tak pun jenis bukan kaki gaduh punya. Pasal kalau kaki gaduh tu bergaduh dah semalam. Nah, kami fikir pasal kami ada kerja je, ada event. So kita kena anggap macam ni lah. Jadi kalau orang bodoh dengan orang bodoh, dia akan jadi bergaduh lah. Tapi kalau kita lebih bijak, biarlah dia dengan kebodohan dia, biar dia. Dia pun gaya tak berani, dia dah nak belok, dia nak belok kiri, dah pergi jalan lain, baru dia tunjuk middle finger. Kalau betul-betul yang duduk sebelah lah, tunjuk middle finger kan. Tapi tak apalah. Oh, jumpa restoran hati ni. Alah, tegak je lah, kan ada apa pun. Kami kerap makan sebab kat hati ni tu our jiran. Masakan dia pun sedap juga. Masakan dia sedap. Amalina Rosli nak request to be in your life. Kamu tengok. Kan, Raif kan? Kalau doa ke orang tu dapat hidayah, dia akan masuk Islam lah. Cik Amalina Roslin tertekan pula. Request nak live sama-sama, kita dah approve. Tertekan. Tengok si mati ni, sibuk dengan dia punya excavator. Buat apa tu? Buat apa? Tulang? Benda apa tu? Ha? Ambil kat mana? Ambil kat situ tadi. Lepas tu? Ah, ambil kat sana, lepas tu buang kat situ. Ambil balik, pergi letak balik. Letak balik tempat dia. Mati ambil kat mana tadi? Matin masuk ni 3 tahun. Mati umur berapa? 3 tahun. Dalam bahasa Cina apa? Cina kan. I E San. Ya, malu pula. Pergi letak balik. Mati ambil tu kat mana? Eh, bukan awak ambil kat situ. Awak ambil kan kat bawah sana. Ni excavator siapa punya ni? Ha? Tu apa tu? Ha? Daddy punya eh? Bukan. Lepas tu? Daddy punya eh? Mati punya mana? Bumblebee tu. Okeylah, mati maghrib dah. Jom, bye-bye kakak semua. Okey. Oh, letak balik kat situ. Mati jumpa kat situ lah. Oh. Okeylah, bye-bye, bye-bye semua. Bye-bye. Eh, saya luruh habis barang tu lagi. Bye, assalamualaikum. Assalamualaikum. Maghrib lah.
Ah, apa dia? Turtle apa? Ambil sendiri. Ambil sendiri. Tak sampai buat apa. Oh, tengok habis dah. Nah. Tu tabung tak penuh lagi pun. Letak duit dalam tu. Mana? Letak duit dalam tu. Mana? Dalam tabung tu letak duit. Tu tabung tu. Turtle tu tabung. Eh! Itu SIM card daddy macam mana yang awak ambil ni? Oh, nak buh dalam tu pula. Nah, shilling. Jangan buh SIM card tu. Nah. Bye-bye. Assalamualaikum semua. Okay. Assalamualaikum. Oh, tu lah dia nak pilih. Bu memory card dia kemas.